Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Cek gubat. <laughs> Buat ini semalam, semalam hari lepas. Cek gubat keluar kenyataan. Dia kata, "Saya tunggu surat daripada Nik Nazmi, surat saman. Saya tak dapat pun surat saman." Saya nak tanya Cek Gubat, surat saman daripada lawyer saya dah dapat belum? Bukan lawyer saya. Daripada lawyer ni lah. Lawyer Agus dengan lawyer... Lawyer Agus lah kot. Dah dapat belum? Takut-takut uh, tak dapat lagi lah. Kalau dapat, baguslah kan. Sebab bila dihantar dahulu, keluarga Encik Gubal tak nak terima. Surat saman tersebut. Bukan surat saman Nik Nazmi ni sebelum ni. Koko tak dapat lagi. Tanya je. So baru-baru ni, Nik Nazmi kata dia akan saman. Uh, malah dua hari lepas, Nik Nazmi mengatakan bahawa surat tersebut sudah dihantar. Surat saman lah maksudnya. Sudah dihantar. Baik, kita baca. Nik Nazmi hantar surat tuntutan kepada Cikgu Gubad Ya. Yeah. Right. Nik Nazmi kiri menuntut permohonan maaf secara terbuka berhubung dawaan kes rasuah rancangan tebatan banjir bernilai lebih 16 bilion yang didedahkan oleh Badrul Hashisham atau Cikgu Gubad Menteri Sumber Asli Nik Nazmi telah menyerahkan surat tuntutan kepada AJK uh, Pribumi Bersatu Bardul Hisham Syahari pada Kamis. Dalam surat berkenaan Nik Nazmi menuntut permohonan maaf secara terbuka berhubung dakwaan kes rasuah rancangan tempatan banjir bernilai 16 bilion. Berat tuduhan palsu ini dan memerlukan tindakan undang-undang. Kami, kami kenal kekal menegakkan kebenaran. Nah, Cikgu Bad kata bahawa dia tidak menerima pun lagi surat itu. Jadi dia telah ke pejabat Nik Nazmi untuk bertanyakan mana surat saman itu. Tanpa peguam cikgu buat sedia lawan Nik Nazmi di mahkamah. Okey. Pemimpin bersatu cikgu buat uh, sedia berdepan menteri sumber asli dan kelestarian alam Nik Nazmi di mahkamah meskipun tidak diwakili wakili peguam berhubung kenyataan berunsur fitnah mengenai projek tebatan banjir ai EJK penerangan bersatu dikenali sebagai cek gubat mencabar Nik Nazmi melawan di mahkamah supaya rakyat tahu isu itu dan tidak teragak-agak memanggil pihak terlibat bagi menyoal mereka berhubung RTB bukan sebab saya kaya tapi kalau saya tak ada peguam saya pergi sendirilah ke mahkamah dan saya nak bawa semua dokumen nak sapina semua orang yang tanda tangan perjanjian tepi itu dan saya nak soal satu-satu tapi janganlah peguam Nik Nazmi nak bantah kata tak raven pula katanya Beliau ke kementerian itu mengambil surat tuntutan daripada Nik Nazmi bagi menarik balik serta merta dan memohon maaf secara terbuka di atas kenyataan fitnah. Tetapi Cikgu Bak mendakwa tidak menerima surat itu sejurus Menteri Berkenaan memaklumkan sudah menyerahkannya semalam. Berapa minit selepas ke pejabat kementerian, Cikgu Bak keluar dan memaklumkan surat tuntutan itu dihantar kepadanya melalui pos berdaftar hari ini. Nik Nazmi memaklumkan sudah hantar hari ini melalui pos berdaftar. Oh, baru nak hantarlah kau sembang kari ni Nazmi A cakap A lah B cakap B lah kata beliau baik pertama sekali cikgu bat prosedur untuk saman ni saja saya tahu dia buat stand saya tahu saya tahu dia buat stand prosedur untuk saman ini adalah peguam yang akan hantar surat tersebut kepada anda melalui notis notisnya ada dua secara fizikal Kemudian secara surat berdaftar. So, bila dia kata oh, baru hari ini hantarlah. Secara surat berdaftar itu memang betul pada hari itu. Tetapi biasanya praktis, kalau secara praktis, surat by hand dia sudah hantar sebelum itu. Kenapa kena berdaftar? Supaya boleh ditunjukkan ke mahkamah bahawa surat itu sudah pun dihantar. Okay? Surat itu sudah dia, Secara berdaftarnya sudah dihantar ke alamat yang dimaksudkan. Kenapa? Kalau Cikgu Bhat gagal menjawab pertuduhan itu dalam tempoh yang ditetapkan, maka mahkamah boleh membuat keputusan ex parte secara satu pihak di dalam mahkamah. Penentuan kepada kes uh, tersebut. Okey? Itu kaedahnya. Tetapi kalau dia menjawab, maka perkara itu boleh dipanjangkan ke mahkamah. Okey. Cuma timbul isu. Dia confident is. Dia confident bukan sebab dia ada bukti. Tengok tadi dia kata dia tak nak bawa peguam. Sebab apa? Sebab tak ada peguam berani nak membela dia, tuan-tuan. Tak ada peguam yang berani nak jadi peguam bela dia. Bunuh diri. Kenapa saya kata bunuh diri, tuan-tuan? Dia macam ni. Bila dia dakwa terdapat perjanjian tepi sebelum dapat L, apa SST surat setuju terima, projek itu belum dapat lagi tetapi dua company individu dan company sudah menandatangani surat perjanjian dipanggil consultancy agreement. Dia kata, tengok ini adalah satu bukti Nik Nazmi Rasuah kerana perjanjian itu sudah tanda tangan sebelum dapat SST. But, perjanjian ini di kalangan partis memang mereka akan sign. Mereka masuk tender, dia cari dulu konsultan. Kenapa? Nak lock harga. Kenapa nak lock harga Cikgu Gubat? Konsultan tu bukan buat satu kerja. Dia ada banyak kerja lain dia nak buat. Dia tak nak nanti dapat tender, dia tak boleh pada konsultan tu, dia terpaksa cari konsultan lain sebab dia terdesak harganya lebih tinggi. Luar daripada bajet. Sebab itu mereka tanda tangan awal subject tu apa? Subject tu dapat SST. Kalau dapat SST, proceed agreement. Tak dapat SST, batal agreement. Itu saja. Adakah itu satu kesalahan? Is that a is Adakah itu satu kesalahan? Saya tanya, tuan-tuan. Adakah dua company yang tanda tangan satu kesalahan yang cikgu buat kena buktikan nanti bahawa syarikat tersebut either yang tapa SST atau konsultan telah berjanji memberikan satu jumlah dana kepada Nik Nazmi dengan sekiranya dia meluluskan projek itu. yang tu rasuah. Yang tu dia boleh menang. Kalau tidak dia tak boleh menang. Kalau tidak maka dia tak boleh menang. Sebab itu saya kata, Cik Gubar kata, saya tak takut, saya boleh lawan, tak payah ada peguam. Tuan-tuan, kenapa tak payah ada peguam? Tuan-tuan pernah -tuan terfikir tak? Sebab tak ada peguam bodoh sangat nak berani mewakili dia. Kecuali memang peguam tu nak ambil duit dia lah. Nasihat aku pada peguam tu kalau kau betul nak mewakili dia, kau ambil duit dulu tau. Kau jangan cek gubah ni. Dia boleh tahan. <laughs> kau minta Afran siap-siap. Bukan pro bodoh. Sebab kalau dia ambil pro bono dia jadi probodo, bukan pro bono tuan-tuan. Probodo. <laughs> Faham tak? Lawyer pun tak berani nak mewakili dia. Sebab apa? Punyalah kes ni terlalu straightforward. Toast. <laughs> dia nak cipta persepsi tuan-tuan. Saya dah pergi, dah jumpa. Saya dah tahu dah sebenarnya kalau ikut projek tu pun belum di award lagi. Tak ada tak ada award lagi. Tak ada. There is no award to the project yet. Dan tiba-tiba dia kata 16 bilion, 17 bilion, 15 bilion. Why? Kenapa? Apa isu dia sebenarnya? Ha, yang tu nanti tengoklah di mahkamah. Mereka berbincang. Ha. Okay. Habis kat situ.